السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي عافانا من سيء الأسقام وشر القضاء وضغط البلاء. الحمد لله الذي عافانا من كل بلاء الدنيا وسيء الأسقام وعذاب الآخرة. اللهم صل على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Alhamdulillah. Suratul Rum ayat 41 dapat kita membaca dan mendengarnya dengan tadabbur. Allahus Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, Ar-Raufur Rahim, Al-Hayyul Qayyum, Alladzi la ilaha illahu, ialah yang sentiasa bersama kita menambah pahala, cahaya, hidayat, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu, amal salih, darajat yang tinggi di dunia dan akhirat, serta sembuhan dan sekatan daripada segala penyakit zahir batin daripada sekalian kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, selamat kita daripada balaptaka pagi-pagi ini. Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi la syarika lah, la ilaha illahu ilaihin nusyur. Marilah sejak daripada pagi ini kita ikuti akan satu dua ayat mengenai dengan panduan menghadapi penyakit taun sesuai dengan virus corona COVID-19 yang dok serai umat manusia dalam dunia hari ini. Mudah-mudahan dengan kita mengenal pasti akan ajaran Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi penyakit taun yang pernah berlaku di zaman sahabat radhiyallahu anhum, terutama zaman Umar, taun Imawas. Maka naklah kita jadikan sikap-sikap mereka itu, ajaran-ajaran Allah yang mereka itu jalankan, sunnah-sunnah Rasulullah yang mereka itu ikuti, supaya kita dapat ikut perjalanan dalam mendapat pahala kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya dapat mengadakan panduan menghadapi penyakit taun, sebuah buku yang insya-Allah kita akan keluar tak banyak hari dalam edisi Jawi dan Rumi juga, yang akan dikeluar oleh insya-Allah pihak pihak Persatuan atau Jam'iyat Ulama Malaysia dalam edisi Rumi, dan kita sedang terjemah dalam edisi
atau dalam bahasa Thai, insya-Allah taala. Mungkin tak lebih dari seminggu buku-buku ini akan dikeluarkan ke pangkuan ikhwan dan akhwat, juga sekalian ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka asah buku ini kepada ayat yang berbunyi Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Maksudnya telah timbul banyak kerosakan di darat dan di laut disebabkan usaha tangan manusia sendiri, kerana Tuhan hendak merasakan kepada mereka sebahagian daripada akibah perbuatan buruk mereka, supaya mereka kembali bertaubat kepada Allah. Itulah seperti mana saya mengajar pada hari Sabtu kemarin dulu ni, mengenai dengan hal seperti ini juga. Alhamdulillah ala kulli hal, sejak dari penghujung tahun 2019 ataupun kepada 2563 Buza bersamaan dengan Rabiul Tsani tahun 1441, berlakunya suatu bala dan wabak atau virus kuman yang tidak dapat dilihat dengan mata zahir dari Allahul Alimul Hakim Ar-Raufur Rahim ke atas hambanya yang pada mula daripada Cina makan perkara haram yang membuatkan lahirnya satu penyakit yang panggil benih baru yang dinamakan dia corona atau COVID-19. Penyakit corona ni lama dah diketahui oleh manusia, tetapi hak yang baru ni panggil COVID-19, COVID-19. Pada tahun 2019, tahun lalu, ujung tahun lalu, yang cepat berjangkit, merebak kumannya dan virusnya dari seorang kepada yang lain, akhirnya merebak kepada puluhan negara di dunia yang melebat sampai hampir 900,000 sakit dah hari ini, yang telah membawa kematian lebih daripada 27,000 dah mati di seluruh dunia hari ini. Yang nombor satu sekali di Amerika, kemudian China, kemudian Itali, 3 negara besar-besar. Sampai setakat ini kira-kira masa sekitar 3 bulan ya, meragut maut manusia 27,000 lebih lah. Qaddarallahu ma syaa fa'al. Alhamdulillah ala kulli hal. Sampai kepada termasuk beberapa negara di Asia Tenggara kita, terutama Singapura dan Malaysia yang agak banyak sikit pada negeri-negeri lain, begitu juga Indonesia. Subhanallah, qaddarallahu ma syaa fa'al. Bagi negeri kita di negeri Thai juga pada akhir ini mulai masuk merebaknya melalui ibu kota Bangkok mula-mula sekali, dan merebak di beberapa wilayah termasuk wilayah selatan kita. Na'afanallahu wa iyyakum min sayyil asqam wa syarri al-waba. Sesungguhnya kemerebakan corona COVID-19 adalah amat berbahaya dalam sejarah ratusan tahun kebelakangnya ini di dunia, sehingga Kaabah Baitullah pula kosong dari orang-orang yang tawaf hari ini. Masjid Haram sendiri, Masjid Madinah sendiri pun hanya beberapa orang sahaja yang diberi peluang untuk mengadakan solat kerana ditahan dan digeruni. Segala hubungan antara negara terputus belaka, perniagaan-perniagaan terbengkalai, alat-alat pengangkutan darat, udara dan laut terhenti, dan segala urusan manusia porak-poranda belaka selerak tabak. Tak ada boleh nak dia dibutir teratur, tak boleh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dengan itu ramai dari kalangan ikhwan dan akhwat meminta supaya saya sediakan sebuah panduan untuk menghadapi penyakit corona COVID-19 ni,
menurut ajaran Allah lah mana dan Rasulnya royak gapa gatik melalui penerangan para ulama-nya yang mu'tabarin, sebagai menyempurnakan buku saya hak dulu, panduan pesakit dan pengurusannya dulu, yang telah dikeluarkan pada tahun 1433 2012 dahulu, dengan harapan semoga Allah memberi manfaat dan barakah kepada hamba-hambanya serta menyelamatkan sekalian ikhwan dan akhwat, juga masyarakat umum dan negaranya dari wabak penyakit corona COVID-19 ini, insya-Allah taala. Saya ucapkan terima kasih kepada beberapa ikhwah, termasuknya Akh Abdul Karim Ahmad Pambeng, berdua Akh Osman Idris, dan juga Akh Safi sedang terjemah, dan juga Akh Dr. Fauzi Draman di Malaysia yang sedang menjadi wasit untuk kita keluar dalam edisi Rumi, dan ikhwan-ikhwan lain lagi di Malaysia yang telah membantu saya dalam menyiapkan panduan kecil ini, dan kepada semua pihak yang menterjemah dan menyebarkan panduan ini kepada sekalian ikhwan dan akhwat, para pesakit dan umum umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazahumullahu anna kullal khair. Hakikat penyakit taun corona COVID-19 dan hikmatnya. Hakikat penyakit taun adalah merupakan suatu sunnatullah yang berbentuk bala bencana, azab dan wabak yang telah ditentu oleh Allah Azza wa Jal melalui beberapa sebab dari kezaliman hamba-hambanya sendiri, untuk dikenakan ke atas mana-mana hambanya yang ia kehendaki. Na'udzubillah min dalik. Supaya mengujikannya apakah ia kembali kepada mentaati Allah atau tidak. Oleh bagaimanapun mereka sama sekali tidak kuasa menolaknya bila Allah kehendaki nakwi menimpakan penyakit ini. Tadi kita sudah baca ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dalladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Telah nyata oleh kerosakan dalam hidup di darat dan di laut dengan sebab usaha-usaha tangan manusia sendiri, supaya Allah merasakan mereka sebahagian daripada akibah buruk perbuatan buruk mereka, agar mereka kembali kepada Allah atau ke jalan yang benar dalam hidup mereka seterusnya. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Surah Asy-Syura ayat 30 dan 31. Maksudnya, dan apa-apa jua pun yang menimpa kamu dari sesuatu bala bencana, hei hamba-Ku, maka ia adalah disebabkan perbuatan yang dilakukan oleh tangan-tanganmu sendiri. Bukan aku wari dengan semata-mata aku nak wari, tak ada sebab sikit abuk, tidak. Tapi dalam hati Allah Ta'ala memaafkan banyak dari kesalahanmu. Kalau Allah Ta'ala nak ambil kira semua kesalahanmu, tak ada siapa boleh hidup dalam dunia ni. Tetapi Alhamdulillah Allah Ta'ala kata wa ya'fu an katsir, dan Allah Ta'ala beri maaf kesalahanmu tu, tak ada ambil kira banyak sekali. Hak ambil kira sikit ya, ambil kira. Setara ambil kira sikit tu Tuhan turun bala sikit saja. Nah, sikit saja untuk kecak tengok ya. Nah, la ilaha illallah. Dan kamu tidak dapat melemahkan kuasa Allah yang menimpa kamu dengan bala bencana ni. Walaupun kamu usaha melarikan diri di mana-mana saja pun tak kuasa di bumi ini, dan kamu tidak akan mendapat mana-mana perlindungan atau pertolongan selain daripada Allah sama sekali. Hei umat Islam, hei orang kafir, hei orang munafik, jangan kamu minta tolong lain pada Allah. Nah, minta tolonglah Allah. Nah, kembalilah kepada Allah, kerana penyakit ini adalah tua dia ialah Allah. Tua kepada Corona 19. Nah, COVID-19 tua dia ialah Allah Azza wa Jal.
yang menghantar ke dunia ini, akan tentera-tentera dia yang tidak boleh dilihat dengan mata zahir, kena pakai mikroskop ganda tu sampai 100,000 mikroskop tu. Nah, oleh itu maka itulah dinamakan ta'un. Ta'un mana penyakit yang berjangkit. Nah, penyakit berjangkit. Ta'un ni merupakan rijsun ke atas kafir, tapi rahmatun bagi orang mukmin. Dalam satu hadis sahih, fatta'un syahadatun li ummati wa rahmatun lahum wa rijsun 'alal kafirin. Itulah hadis Musnad Imam Ahmad juzuk 581, Sahihul Jami' As-Saghir rakam 60. Maksudnya ta'un itu adalah syahadah bagi umatku. Siapa mati dapat syahadah, kalau siapa sabar menghadapinya dapat pahala syahadah, pahala mati syahid. Dan rahmat pula kepada mereka, rahmat kepada orang Islam. Sebab apa? Boleh yarja'un, boleh pakai yatadarra'un, boleh pakai kembali, pakai insah diri, pakai kembali pada Allah Ta'ala. Itu rahmat, bukan azab bagi orang mukmin. Tapi bagi orang kafir yang tidak kembali, itu azab bagi dia, rijsun. Nah, tetapi ia adalah kotor, najis dan azab, penyakit untuk orang kafir. Hei orang kafir, nah, terimalah ajaran Allah SWT supaya jadikan, orang panggil apa dia, nah, jadikan wikrit ni menjadi okat. Wikrit ni menjadi okat kepada kamu ya orang kafir. Nah, jadikan kecemasan ini sebagai satu peluang untuk kamu boleh mempelajari akan Islam. Nah, wallahu alam, di Spain katanya, nah, azan diangkat naik keluar angkasa. Nah, sejak 500 tahun dulu tidak boleh azan, katanya hari ini mula azan dan tubik bergema ke angkasa raya di Spain. Nah, la ilaha illallah Asbania. Nah, maka itu di antara la'allahum yarji'un. Nah, dari segi zahir wallahu taala betul ke tak menurut klik yang sampai masuk pada terosak kita. Nah, yakni dengan sebab timbulnya penyakit ta'un seperti virus corona COVID-19 ini, umat Nabi Muhammad terutama orang-orang mukmin selalu kembali berdamping diri kepada Allah dengan beristighfar banyak-banyak, bertaubat banyak-banyak, astaghfirullah wa atubu ilaih, berdoa banyak-banyak, Allahumma inna na'udzubika min COVID-19 ya Allah, serta sentiasa bersabar, yang dengan itu ia mendapat kurniaan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Itu makna kata rahmat bagi orang mukmin. Sebaliknya orang-orang kafir dan munafik selalu menjauhi diri dari Allah dengan bersyirik, bermaksiat dan derhaka pada Allah, qadut derhaka, serta putus asa dari rahmatnya. Putus asa dari rahmat Allah, dia cari ke jalan lain pada Allah, tak ada minta daripada Tuhan yang mendatangkan apa dia virus tu kepada dia, tak minta. Dia usaha cara dia peseng, nah, sombong dengan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min dzalik. Allah dah nanti nak gapo tolong dia sehingga mereka sanggup mencampak diri ke dalam kebinasaan, waliazubillah min dzalik. Fitnah yang tidak diislah sering diumumkan. Aning fitnah ni sebenarnya, nah, kita takut sebenarnya orang yang khijat tu zalim, orang bukan Islam asalnya. Tapi apabila yang mari merebak kena belaka. Ini kaedah sunnatullah yang panggil. Menurut sunnatullah bahawa fitnah atau satu musibah yang tidak diislahkan oleh para muslihun terhadap orang-orang yang buat fitnah sering merebak pada umum masyarakat, tak kira lah, nah, masyarakat atau masyarakat Islam ataupun bukan Islam. Dengarlah firman Allah Ta'ala mengenainya, auzubillahi minasyaitonir rajim, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Maksudnya, dan takutlah kamu hei manusia, terutama orang Islam, daripada berlakunya satu musibah, satu fitnah, satu penyakit dosa yang membawa bencana atau bencana membawa rosak, yang bukan sahaja akan menimpa orang-orang yang zalim, hak wak jahat sahaja, tak. Di antara kamu secara khusus tidak.
Bukanlah orang makan barang haram yang kena. Orang tak makan barang haram pun kena juga. Sebab apa? Sebab dia tak lari orang makan barang haram. Nah, tetapi akan menimpa kamu secara umum, termasuk orang-orang yang tidak zalim juga kena belaka. Hari ini orang Islam pun kena juga. Nasallallahu salamah, minta jauh bala. Kita kasbul asbab, insya-Allah cari sebab-sebab supaya kita jauh daripada bala yang Allah Taala turun mari. Nah, untuk ahli bumi ni, na'udzubillahi min syarril waba'. Dan ketahuilah bahawa Allah amat berat azab seksanya. Nah, jaga baik-baik. Takut, suruh takut. Wattaqu, suruh takut. Kita klik pada Allah lah. Dan klik pada Allah, insya-Allah Allah Taala tidak turun ke atas kepala kita, insya-Allah. Nah, Allah Taala arhamar rahimin. Itulah di antara sunnatullah yang sering berlaku pada ahli bumi. Sekiranya ada sesuatu kezaliman, sesuatu benda yang jahat, sesuatu bentuk pelanggaran perintah Allah yang berbentuk maksiat, tidak dihalangi dan dilarangi dan diislah oleh para muslihun, maka bala petaka akan diturun ke atas semua siapa dia yang ada di tepi-tepi itu dan ada berhubungan dengannya. Nasallallahu salamah. Hari ini pergi ke seluruh dunia, berlaku hanya di China. Nah, oleh kerana hubungan manusia ni terbagi situ terbagi sini masa dulu, nah taung dia duk terbatas. Sebab apa? Sebab dia nak pergi nyala tak boleh, sebab dia tak ada alat apa dia pengangkut tel zaman dulu, tak ada. Learning. Nah, duk di China terbagi Itali, terbagi Amerika, terbagi China. Jadi melalui hubungan mudah itulah penyakit tersebar dengan mudah ke seluruh dunia. Adapun dulu seperti tahun Imawas, nah berlaku di Imawas, nah satu kampung kecil di antara apa dia Al-Qudus dengan Ramlah tu, tapi tersebar lagi ke seluruh Syam ya, tak ada pergi ke seluruh dunia. Sebab apa? Sebab tak ada nak pergi, tak boleh. Yang nak pergi tak boleh, tak ada alat perhubungan. Kalau ni alat perhubungan mudah, maka pergi serata dunia. Nasallallahu salamah. Nah, ni pak kita ni mari melalui Bakak, melalui Malaysia. Nah, mari sapa di selatan Thai kita. Nasallallahu salamah, tak jauh daripada bala. Jangan ada hubungan, naklah kita tu berada di rumah serta doa, bukan duduk rumah saja tak ada berdoa. Nah, serta simpan makanan bersih, cadar rumah bersih, tempat segala-gala bersih. InsyaAllah mudah-mudahan kita selamat daripada taun dan virus COVID-19, insyaAllah ta'ala. Sekadar inilah pagi ini kita sambung tiap-tiap pagi untuk nak membaca risalah kecil saya ini. Mudah-mudahan manfaat kepada semua ikhwan dan akhwat yang mendengarnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Afanallahu wa iyyakum min sayil asqam wa wabai COVID-19. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.